Tuan-tuan, bacalah Quran. Baca Quran, Sallallahu Alaihi Wasallam. Pastikan setiap hari, jangan lepas daripada kita membaca Al-Quran. Carilah ruang untuk kita baca Quran. Pastikan dalam kehidupan kita, Allahumma Salli Alaihi Wasallam, Al-Quran ini menjadi pendamping dalam hidup kita. Tuan-tuan, Allahumma Salli Alaihi Wasallam, sebab di sana ada kelebihan-kelebihan orang yang membaca Al-Quran. Al-Quran ni tuan-tuan, Allahumma Salli Alaihi Wasallam, surat cinta daripada Allah. Kita kata kita cinta dekat Allah kan? Kalau betul kita cinta dekat Allah, maka sudah pasti kita excited setiap hari untuk membaca naskah cinta daripada yang paling kita cintai, Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan, dalam keadaan kita memperolehi kebaikan-kebaikan pada setiap huruf yang kita baca, di sana ada kelebihan yang sangat istimewa kepada orang yang bersahabat dengan Al-Quran. Salih al-Syamad, kata Nabi SAW, Iqra'ul Quran fa'innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Quran, kerana Al-Quran nanti akan datang di hari kiamat memberikan syafaat kepada orang yang bersahabat dengan dia. Bukan sekadar baca Quran, bersahabat dengan Quran. Kalau kawan-kawan ni tuan-tuan, biasalah, ni siapa ni kawan. Tapi kalau ni siapa ni? Ni sahabat ni. Oh, sahabat ni special sikit. Maka tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bersahabatlah dengan Quran. Setiap hari, kalau sedih, cari Al-Quran. Seronok, cari Al-Quran. Ada masalah, cari Al-Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hidup kita pasti dengan Al-Quran. Tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan. Tuan-tuan tolong buat benda ni. Pagi-pagi baca Quran dulu. Baca Quran dulu. Kita akan baca macam-macam sekejap lagi tuan-tuan. Kita akan baca Facebook, kita akan baca WhatsApp, kita akan baca apa-apa sebagainya. Bunyi loceng jamnya tetek-tetek-tetek, buka-buka tengok Facebook dulu, tengok WhatsApp dulu. Apa salahnya kalau kita mulakan dengan Al-Quran? Sebab ulama pernah sebut celakalah kepada orang yang memilih untuk membaca yang lain dahulu sebelum daripada dia baca Quran. Sedangkan Al-Quran itu sangat sempurna. Al-Quran itu sangat istimewa. Bacaan yang lain ada cacatnya, ada celanya, ada fitnahnya, ada buruknya. Kamu sanggup memilih yang lain lebih baca Quran? Celaka kamu, kata ulama. Maka tuan-tuan, subhanallah, nak baca apa, nak tengok apa, nak buat apa, Quran nombor satu. Orang telefon, yang dah baca dah, apa ni, no WhatsApp, no aku hantar kan, tak sempat baca lagi, ha, baca cepat no, benda penting. Oh, dia Quran tak baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, punya bersungguh. Nak pastikan insya Allah kita memulakan hari kita dengan Al-Quran, insya Allah yang seterusnya nanti akan ada barokahnya. Allah akan beri keberkatan pada pembacaan kita. Allah akan memberikan keberkatan pada maklumat yang akan terima. Mudah-mudahan Allah juga memberikan perlindungan kepada kita daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita akan diazab oleh Allah nanti di yaumul qiyamah. Berkat daripada kita memulakan hari kita dengan Al-Quran. Maka saya nak minta tuan-tuan pagi-pagi tolong set satu waktu lepas main subuh, buka walaupun 2 ayat Al-Quran, walaupun 5 ayat Al-Quran, walaupun 1 muka Al-Quran. Tak mampu 1 muka, memadai 2 ayat kita baca pada setiap hari mengikut Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, untuk menumpang barakah daripada Quran. Tapi takkan nak baca 2 ayat saja, tak patut sangat. Pilihlah berapa ayat, cuma biar sedikit tapi istiqamah insyaAllah. Dan saya nak minta tuan-tuan sebar-sebarkan manfaat ini, kerana Nabi SAW menyebutkan balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun 1 ayat, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sampaikanlah dariku walaupun 1 ayat.